Benang hijau dikukuhkan pada Julai 2012. Saya dengan suami pada masa itu. Sebelum tu saya merupakan seorang unit trust consultant. Tahun 2012 saya dapat pergi ke Guangzhou sebab kita qualify untuk trip untuk ejen-ejen yang cemerlang lah. So semasa di Guangzhou saya dapati ada barang kat sana sangat murah, 3 ke 4 kali ganda lebih murah daripada harga di Malaysia. Jadi saya nampak ada satu peluang besar dekat situ, dan balik daripada trip tu saya survey di internet, dan saya join kursus borong lah untuk belajar lebih lanjut tentang macam mana nak buat bisnes dengan cara import barang dari luar negara lah. So balik daripada tu saya pun baru balik dari Guangzhou pada masa tu. Saya join trip borong ke Vietnam. So saya bermula dengan produk-produk dari Vietnam. Peringkat awal saya mula dengan baju kurung manik, kain cotton, macam tu lah. Dan masa saya jual kain cotton tu, alhamdulillah memang sangat best sebab kain cotton senang, dia tak ada saiz kan. Sambutan pun sangat baik. Cuma yang tak best sebab bila ada peniaga-peniaga yang main harga lah orang kata. So macam mungkin modal dia lebih banyak, jadi dia boleh jual harga lebih rendah. Tapi untuk peniaga kecil macam saya terasa lah. So pada masa tu saya fikir saya kena buat something lah. Saya kena buat something, dan saya pilih untuk fokus pada branding. Maksudnya kita fokus untuk buat produk macam barangan siap, produk yang dah siap, dan letakkan jenama sendirilah, iaitu benang hijau. Dan nama benang hijau tu kita pilih sebab pada masa tu sebab saya nampak bukan kata kita ni nak jual baju selama-lamanya. Saya nampak benang hijau ni akan jadi satu brand yang jual pelbagai produk yang berasaskan benang lah, berasaskan kain, berasaskan benang. Dan hijau tu sebab pada masa tu kita betul-betul baru, kita betul-betul fresh dalam bidang ni. Memang masa tu saya memang langsung tak ada ilmu dan tak ada connection langsung tentang bisnes butik. So dari situlah terhasil nama benang hijau. Orang penting dalam penubuhan benang hijau, saya, suami, anak-anak saya kecil lagi, dan juga kita pun ada beberapa orang staff yang daripada, maksudnya yang dah bersama kita dari awal jugalah. Sebab benang hijau ni bukanlah kalau saya seorang je pun tak boleh capai kejayaan macam sekarang lah. Bukanlah kata kejayaan besar sangat, tapi alhamdulillah sekarang kita dah ada 18 buah butik. Dan kalau saya seorang memang tak mampu. So macam kita boleh pergi sejauh ni sebab ada ramai staff-staff yang sangat bagus yang bantu kita. Ada yang masih bersama kita, ada yang dah maksudnya dapat peluang yang lebih baik, ada yang sama belajar semua kan. Tapi ini adalah macam satu team effort lah yang bawa kita ke tahap ni. Apakah di sebalik tagline? Sebenarnya pada saya benang hijau sekarang ni lah, macam saya cakap tadi, benang hijau adalah satu jenama yang akan jual pelbagai jenis produk. Tapi buat masa sekarang kita jual pakaian muslimah ataupun saya suka refer kepada modest clothing lah, maksudnya produk-produk yang sopan. Dan sebab pada saya kadang-kadang macam mana nak cakap pada saya sendiri lebih selesa bila kita pakai pakaian yang lebih sopan. Sebab kita rasa macam orang pula yang kita dengar lebih baik, orang lebih hormat kita, dan kita rasa macam lebih, wanita kelihatan lebih anggun bila dia pakai pakaian yang sopan, lebih anggun. Dan kita rasa dan orang kata macam people will take us more seriously lah bila kita pakai pakaian yang sopan dan menutup aurat dengan sepenuhnya. Prinsip utama yang saya pegang dari awal saya berniaga adalah kepercayaan. Pertama saya percaya bahawa ada ramai sangat orang yang baik yang boleh bantu saya dalam perniagaan saya. Dengan kepercayaan ni, bila saya hire seseorang pekerja, saya akan percaya dia. Sebab saya percaya yang kepercayaan ni dia akan memudahkan satu benda, melancarkan satu benda. So kita percaya dulu sehinggalah dia prove to be tak boleh dipercayai. So macam bila dah terbukti dia memang tak amanah, okey, so kita stop lah percaya kat dia. Tapi kita percaya dulu. So kita rasa
Dan kita dapati bila kita percaya dekat orang dan kita pun macam menghargai pertolongan dia, kita nampak yang pekerja pun bekerja dengan lebih baik lah. Dari segi amanah tu juga memang daripada awal pun bukan dengan staff je lah, maksudnya dari segi dengan customer pun. Sebab kita rasa macam di zaman teknologi ni, di zaman semua orang nak berniaga di internet ni kan, isu yang utama adalah isu kepercayaan. Kadang-kadang kita berkenan satu produk, kita nampak macam best, nampak macam cantik, tapi boleh percaya ke? Betul ke produk ni bagus? Maksudnya nanti kalau transfer duit, dia akan hantar tak benda ni. So pada saya kepercayaan tu yang paling penting. Macam mana nak dapat kepercayaan tu? So that's why lah macam kita buat apa-apa yang kita buat tu sebenarnya untuk tambahkan kepercayaan tu lah. Whatever yang kita buat in term of marketing ke, in term of maksudnya whatever action yang kita buat dalam branding kita ni sebenarnya adalah untuk mengukuhkan lagi kepercayaan customer. Macam itulah. Sebab bila customer dah percaya, sebab contoh macam kita pun memang dulu kat awal kita berniaga, kita jual produk yang murah sebab kita pun nak perkenalkan produk kita kan. Tapi kita pun nak jual barang yang berkualiti juga, kita nak jual barang yang elok juga. Kalau kita nak jual barang murah je, kita tak dapat jual barang yang berkualiti. Sebab kalau barang murah, mestilah kualiti dia pun tak okey sangat. Jadi along the way, sekarang ni kita pun dah kenalkan range yang lebih premium lah, produk-produk baru dengan kualiti yang lebih baik, dengan harga yang lebih baik, dan kepercayaan tapi bila customer dia percaya, bila kita letak satu harga pun dia faham kenapa kita, maksudnya ada benda yang murah, ada benda yang mahal, dan kenapa satu produk ni mahal. Macam itulah. Cabaran sebenarnya kalau macam kadang-kadang kalau di kalangan kenalan saya juga, kalau di kalangan masa saya baru-baru berniaga dulu dan sampai sekarang juga, ramai peniaga yang bila tanya dia kata cabaran dia dari segi duit dan kan. Tapi pada saya alhamdulillah taklah sangat, bukan sebab saya orang senang lah kan, tapi sebenarnya macam idea tu yang menghasilkan duit. So katakanlah kita berniaga, kita duk rasa macam tak ada duit. Maksudnya kita tak betul-betul kreatif sebenarnya. Sebab kalau kita kreatif, kita boleh hasilkan something yang mana orang sanggup bayar. Maksudnya kita boleh buat konsep pre-order. Contohnya barang belum siap tapi kita dah ambil duit orang dulu, contohnya kan. So ada banyak cara untuk berniaga tanpa perlukan modal yang besar. So untuk saya alhamdulillah, saya bermula dengan kecil, tapi maksudnya bukanlah kata kita anggap duit tu sebagai satu cabaran yang besar lah dalam perjalanan kita ni. So kalau tadi saya, antara cabaran-cabaran yang buatkan kita rasa macam nak give up kan, masalah pekerja jugalah. Sebab kadang-kadang kita dah percaya, contohnya kan tadi saya cakap kita percaya, tapi ada pekerja-pekerja yang dia tak hargai kepercayaan kita, dan dia macam pecah amanah, dia curi barang contohnya, ataupun dia buat tindakan-tindakan yang menyusahkan kita lah. Contohnya macam, sebab kita pun banyak kedai sekarang, kadang-kadang kan dia tiba-tiba terus tak datang. So macam kita memang, contoh macam kedai dekat shopping mall memang tak boleh tutup, memang kita kena berniaga, kalau tutup kena saman. So jadi bila dia tiba-tiba tak datang, dia macam agak susah untuk kita terus cari orang pada peringkat macam dulu lah. Tapi apa yang kita belajar dari situ, sekarang kita akan hire beberapa orang staff lah. Kita tak adalah macam kita akan hire kalau macam katakanlah dulu kita ambil 1 atau 2, sekarang kita ambil lebih lagi. So kita nak elakkan masalah macam ni lah. Sebab kira macam maksudnya, dan kita pun hire manager juga untuk pastikan at least katakanlah staff-staff kat butik tu tak ada pun, ada orang lain yang boleh backup. Macam itulah. Sebab objektif kita adalah untuk pastikan semua kedai dapat dibuka setiap hari bekerja lah. So itulah antara cabaran terbesar dia. Saya rasa ramai jugalah yang ada masalah ni kan. Kadang-kadang orang tutup bisnes pun bukan sebab tak ada modal ke apa, tapi sebab tak jumpa pekerja yang bagus. Macam tu lah. Pada tahun 2012 tu, masa tu online business ni macam baru-baru nak naik lah. Ada yang ramai juga yang dah berjaya pada masa tu, tapi masih lagi ada banyak peluang lah pada masa tu kan, jika nak dibandingkan dengan sekarang. Sebab sekarang ni lagi ramai, boleh kata macam, sebab sekarang ni pun customer kita sendiri pun ramai yang dah start berniaga juga. So pada tahun 2012 tu tak ramai sangat. So apa yang saya buat,
pada masa tu saya macam banyak juga lah hadiri seminar-seminar tentang perniagaan, macam mana contohnya nak buat bisnes online, macam mana nak buat marketing online, macam tu lah, macam mana nak gunakan Facebook untuk berniaga. Selain daripada tu saya tapi saya tak harapkan Facebook semata-mata, sebab pada saya media sosial ni, contoh macam Facebook atau Instagram atau Twitter ni, sebab dia bukan milik kita, dia adalah milik orang. Dan bila kata dia milik orang, bila masa management Facebook ke, dia orang boleh tukar polisi dia. So saya rasa macam kalau saya mengharapkan Facebook je, saya rasa macam tak selamat sangat. Dan memang betul macam sebab dalam jadi disebabkan saya rasa macam tu, selain daripada kita macam fokus online, saya pun buka kios-kios di kawasan yang berdekatan dengan saya lah. Masa saya bermula di Johor, so saya buka beberapa kios di kios-kios kecil dalam supermarket dengan sewa yang macam tak mahal sangat. So melalui kios-kios ni, alhamdulillah jualan kita pun sangat baik lah. Dan macam orang-orang setempat makin kenal kita. So dengan duit tu kita boleh rolling untuk beli barang lebih banyak, untuk buka lebih banyak kios, macam tu lah. Kalau saya rasa kalau macam mengharapkan online je, tak secepat dengan adanya kios-kios juga. Sebab walaupun macam bisnes online okey, tapi ramai lagi yang macam makcik-makcik, kakak-kakak yang tak pandai nak beli online. So dia prefer datang dan beli. Macam tu. Satu lagi memang kira macam tahun 2000 dalam akhir 2012 juga, Facebook pun dia tukar polisi dia. Kalau dulu katakanlah macam kita ada follower 50,000, boleh kata semua follower kita yang online akan nampak apa yang kita post. Tapi dalam akhir tahun 2012 tu, Facebook tukar polisi, hanya berapa persen je customer kita akan nampak post kita. Jadi masa tu kan memang bisnes online saya memang drop. Tapi alhamdulillah lah kita ada outlet kios-kios kecil ni untuk backup lah. Lepas tu dan maksudnya pada saya, kita kena ada backup lah. Kita jangan duk guna Facebook je. Kita kena backup juga. Kita kena tahu yang perubahan akan berlaku dan kita kena bersedia lah untuk berubah. Contoh, dan dalam tahun 2014 pula trend Instagram, ramai peniaga yang guna Instagram. In fact pada masa tu saya pun agak terlambat juga, tapi bila kita dah start join tu, kita pun macam aggressively jugalah promote guna Instagram. Dan alhamdulillah sekarang dekat Instagram pun kita dah ada lebih 146,000 follower macam tu lah. Tapi at the same time saya pun bukanlah kata macam mengharapkan Facebook atau Instagram je. Kita pun ada website kita sendiri juga. Sebab website kita tu dia tak akan hilang, dia akan ada selama-lamanya. Sebab kalau media sosial tu sebenarnya dia sangat fragile lah. In case ada orang dengki ke, dia report ke, anytime boleh hilang. Macam sekarang kan, macam yang terbaru pun ada artis-artis yang ada orang hack akaun media sosial dia kan. So pada saya macam tu lah. Okay, logo yang sebelum ni adalah logo yang saya buat dari awal saya memulakan bisnes ni lah, pada tahun 2012. Tapi saya nak buat logo baru sebab kita nak ada satu ikon. Sebab saya kalau tanya saya, pesaing saya adalah Chanel. Macam tu lah, pesaing saya adalah big brand yang ada ikon lah, yang mana orang tengok ikon tu orang tahu kan. Contoh macam Chanel kan, kita tahu ikon dia macam mana kan. So macam Starbucks pun kita nampak pun kita dah tahu, oh ni Starbucks, macam tu kan. So kita nak ada satu ikon tu lah. So kita rebranding ni lebih kepada kita nak memperkenalkan ikon benang hijau tu lah. Dari segi persaingan ni, mestilah kira dari satu segi memanglah sebenarnya jualan kita pun boleh kata macam terkesan jugalah dengan persaingan ni. Cuma dari sudut positifnya, sebab saya dah berniaga dah 3 tahun lebih, pada peringkat awal dulu tak banyak pesaing. Jadi kita pun berada dalam zon selesa. Kita punya design pun macam kita selesa sangat lah, buat benda sama je tetap laku contohnya kan. Tapi dengan adanya pesaing-pesaing ni, dia paksa kita untuk jadi lebih kreatif. Macam mana nak bagi orang beli barang kita, apa innovation yang kita nak buat, apa idea baru yang kita nak ketengahkan, macam tu lah. So saya nampak persaingan ni sebagai satu benda yang positif lah. In fact saya sendiri pun sebenarnya saya bukanlah kata golongan pengguna yang suka membeli sangat, tapi saya letakkan diri saya ni sebagai peniaga nasi lah, orang kata kan. So ibaratnya saya ni jual nasi campur, sesekali nak juga makan nasi ayam, nasi Arab. So pada saya macam tak apalah, kita pun tak kisah pun kalau macam staff kita pun nak pakai baju daripada produk lain ke apa kan. Sebab
kira kita pun faham macam bila dah jadi bos, saya pun macam memahami perasaan bos-bos lain. Setiap bos ada struggle dia, ada masalah dia kan, ada cabaran dia, dan kita pun nak support bos-bos ni juga. So pada saya dia bukan soal persaingan sangat, dia bukan persaingan tapi bersaing. Maksudnya kalau dalam bahasa Kelantan kan bersaing tu maksudnya berkawan. Kita sama-sama, we are in this together. Kita sama-sama nak naikkan industri pakaian muslimah ni lah. Sebenarnya itulah subjektif jugalah soalan tu kan, sebab jadi macam dalam bisnes ni pun customer memang betul permintaan tu macam-macam, dan kita pun contohnya macam kita keluarkan beberapa jenis tudung kan. Setiap tudung ni ada peminat dia, tapi ada certain tudung ni lagi ramai peminat dia. So kita pun sebagai peniaga kita keluarkanlah tudung yang banyak peminat ni, lebih kerap lah kan. Itu pun nanti ada yang tak puas hati, kenapa tudung yang lain macam tak update sekerap yang ni, macam tu lah kan. So ada juga cabaran macam ni, tapi pada saya memang kita pun ada baca quote lah, dia kata orang kata macam saya tak boleh nak bagi, ada satu quote lah daripada someone, dia kata dia tak boleh nak cakap macam mana cara nak berjaya, tapi cara nak gagal yang paling senang adalah cuba puaskan hati semua orang. Sebab memang tak boleh, kita tak boleh puaskan hati semua orang kan. So apa yang saya buat adalah kita cuba, tapi yang penting kita pun macam try to make a good business decision jugalah, apa yang paling untung buat kita lah, macam tu. Dan dari segi macam mana kita keep the consistency of keluarkan produk baru tu kan, yang tu sebenarnya apa yang saya buat macam dulu-dulu, bila kita ada koleksi baru, barulah saya cari model, cari makeup artist, cari studio untuk shoot. Tapi kadang-kadang bila kita buat macam tu, semua tak available. Jadi kan benda yang dah boleh shoot kena tunggu lagi 3 minggu, sebulan. Sebab sekarang ni pun saya suka work with the best team lah untuk hasilkan gambar yang cantik kan. So apa yang saya buat sekarang daripada tahun lepas lah, saya memang dah book siap-siap. Saya book model, makeup artist, studio saya book setiap minggu. Jadi kan ada koleksi ke tak ada koleksi memang kena shoot. Jadi benda tu yang akan push saya lah. So kira macam, sebab saya pun bila kita dah commit dengan orang, kita pun faham orang pun dah maksudnya dah allocate masa tu untuk kita pun tak nak hampakan dia, sebab macam kesian lah kan. Jadi disebabkan kita pun tak nak hampakan dia, so kita akan push ourselves lah untuk ada juga produk baru. So alhamdulillah bila kita being consistent, bila every week kita ada produk baru, customer pun tahu. InsyaAllah boleh kata macam every Jumaat akan ada produk baru di benang hijau. Cuma koleksi mana, berapa banyak tu tak pasti, tapi memang akan ada produk baru lah setiap Jumaat. Macam tu lah. Apa yang saya nampak sekarang ni kan, di zaman-zaman viral kan, di zaman-zaman internet, zaman-zaman viral ni kan, nak naik senang, nak jatuh pun senang, macam tu lah kan. So macam harapan saya, kalau dari segi in fact kalau dari segi macam tim kita pun, dari segi pekerja kita pun macam bagi tahu dia orang juga yang tolong sama-sama jaga, maksudnya jaga hubungan dengan customer, jaga attitude diorang terhadap customer, macam tu lah kan. Maksudnya jaga servis. Sebab sekarang ni it's not about us je. Di benang hijau sendiri pun ada lebih 100 staff. So 100 staff maksudnya ada 100 keluarga lah yang menumpang rezeki di benang hijau. So kita nak sama-sama jaga, sebab kalau apa-apa berlaku, dia akan tempias pada semua orang lah kan. So maksudnya memang saya sentiasa berpesan macam itulah pada tim saya di benang hijau, dan untuk customer juga, kita pun maksudnya kita minta maaf lah kalau ada macam sebarang kesilapan dari pihak kita ataupun ada sebarang kelemahan. Memang kita cuba improve, tapi kita pun nak minta customer untuk lebih faham lah, sebenarnya di belakang benang hijau ni bukan big corporation pun, dia adalah macam real people, macam mak orang kan, bini orang kan, macam real people, macam pengguna juga, macam sama je, lebih kurang je, cuma kita di belakang tabir kan, macam tu lah. So maksudnya kita nak customer pun lebih support kita lah, terus sokong kita. Dan in case katakanlah kita ada buat salah ke kan, ada yang tak puas hati ke, kita harap boleh memaafkan kita lah, dan bagi peluang kita untuk lebih improve lagi lah. Assalamualaikum, saya Fazila, CEO dan pengasas Benang Hijau. Saya ingin menjemput semua untuk berkunjung ke butik Benang Hijau. Sekarang kita ada 18 butik di seluruh negara. Boleh tengok maklumat lanjut di benanghijau.com.
Fashali Fazli, pensyarah teater di Fakulti Teater Aswara. Akan berlangsung sebuah pementasan teater eksperimen bertajuk Objek yang dijayakan oleh 5 orang pelajar yang mengambil kursus produksi teater eksperimen. Letupan-letupan akan berlaku sebentar lagi. So anda semua diminta untuk berhati-hati. Letupan-letupan tu bukan berlaku di sinilah, tapi dekat sini. Yes, kepala otak kau. So, letupan-letupan idea dan cetusan-cetusan minda. Kebakaran jiwa. Kejutan emosi. For your information, kami pakai laptop ini sekadar persiapan saja, just in case ada letupan-letupan fizikal berlaku. But kalau tak berlaku, that's fine. At least pakai laptop ini, kita macam tengah buat eksperimen. Nama pun teater eksperimen. Itu apa? Which one? Itu yang warna biru tu. Here. Maksud awak? You can only go there with the tears of comet and return here when the eclipse occur. Tapi kamu harus ingat siapa yang menjumpai negara ini dahulu. Tapi kan kami sama-sama membangunkan negara yang bertua ini. Tapi kaum kami yang menjumpai negara ini dahulu. Jadi, kaum kami mendapat hak yang lebih daripada kaum-kaum lain. Most of the great rulers from the past are men. Yes, of course. But So there is nothing to argue. you must remember that they were not given the same opportunity. What do you mean? Men were given more chances to do more things, whereas women diorang kurung dekat dapur dan cakap tempat wanita adalah di dapur. That is so sexist, am I right? Tapi memang wanita tempatnya di dapur. Kenapa peluang dan ruang perlu dibahagikan berdasarkan jantina? Dan bukan sebab seseorang itu berupaya atau because he or she is good at it. Because men are greater than women. I don't think so. You are so sexist. Nah, maka Putri Kapas, dia berasa amat terkejut apabila tengok situasi berikut berlaku. Saya nak balik ke tempat asal saya. Saya nak balik! Putri Kapas mula panik, tapi dia lupa satu perkara. Dia tidak boleh balik sehingga tidak berlakunya gerhana bulan. Putri Kapas yang sedang mendaki bukit. Binatang buas juga begitu. Memerhati dengan sangat tajam. Ada ular, gajah, harimau. Di waktu senja, mimpi aku. Pasal aku tersekat, macam mana? Pada kau lah. Betul-betul dapat! Memanjat pokok yang sangat tinggi untuk mendapatkan daun-daun hijau. Melalui titian kecil, Tunggu aku. kadangkala mereka juga diseram oleh serangga alim dan melalui jalan berduri. Dan juga masuk ke gua yang sangat gelap. Mereka dah jumpa kan? Belum. Apa dah jumpa? Apa? Hai, nama saya Mei. Saya pelajar degree tahun 1 Aswara dan dalam teater eksperimen objek ini saya bermain watak saintis. So sebenarnya kita bukan pelakon. Objek kita adalah pelakon. So kita hanya bagi dialog saja. So tapi we try to bagi emotion juga
and main dengan objek itu. So harap penonton dapat feeling objek itu juga. Nama saya Sri Idrina, pelajar Fakulti Teater Degree Aswara tahun 1. Saya memegang watak narrator dalam cerita dalam teater eksperimen ini. Cabaran dalam untuk watak ni, ni first time saya pegang watak narrator. So untuk bercerita tu agak susah lah. Tapi saya dah overcome benda tu dan insyaAllah saya akan buat yang terbaik lah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nelpa Sugih Siti Ramlan, bagi panggil saya Nel. Okay, saya baru lepasan STPM pada tahun 2014 dan masuk ke ijazah di Aswara pada tahun 2015. Okay, ini adalah pengalaman pertama saya berada ini adalah pengalaman pertama saya berada dalam production. Sebelum ni saya pernah terlibat waktu saya tingkatan 1 dan 2, tapi saya dah lama tinggalkan. Dan bila saya masuk balik ke ijazah, saya rasa nervous sikit lah. Okay, dalam objek ni, saya memegang watak sebagai gadis pelukis mimpi, iaitu watak utama juga, dan banyak scene yang saya ambil. Bagi saya ini adalah cabaran paling besar sebab ini adalah kali pertama saya di sini. Okay, gadis pelukis mimpi ni bukan seorang yang menjengkelkan, dan untuk ikut watak tu sangat susah sebenarnya sebab itu adalah bukan saya. Tapi saya cuba juga lakukannya sebab dia banyak scene yang bermonolog dengan penuh rasa bangga sebab ada kuasa dia kan. Itu gadis pelukis mimpi. So dengan titian sungai dia, so saya susah sikit dan energi dia kena kuat. Jadi itu adalah salah satu cabaran yang saya dapat dalam production. Sekian, terima kasih. Okay, saya dah tengok persembahan eksperimen teater bertajuk objek ini dan pada saya sangat-sangat menarik sebab perbezaannya cara melakonkan sesuatu watak bukan hanya menggunakan manusia saja tetapi bagaimana mereka iaitu para pelakon mengekspreskan segala watak segala-galanya menerusi objek yang mereka gunakan. So saya bagi 4 bintang. Objek memang sesuatu yang memuaskan sebab very simple, very minimal sehingga kita boleh bawa diri kita untuk menonton dengan mereka menggunakan objek-objek yang kita tak sangka. Saya rasa cukup selesa lah menonton hari ini dan daripada 5 bintang saya bagi 4,5 bintang. Okey, eksperimen kali ni memang eksperimen yang simple tapi sukses sebab saya dah pernah tengok banyak eksperimen semua heavy dan sukses, tapi kali ni simple cara diorang present sebuah cerita tapi storyline diorang cantik dan macam yang diorang present tu sangat cantik, and so far memang succeed lah diorang punya ni. So daripada 5 bintang saya boleh bagi 4,5 bintang untuk show ni.